on. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round one. Fight. Round two. Fight. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Ha ha ha!
するな。 Round 1 Fight! トウ！ハヤッ！トウ！トウ！ハッ！トウ！KO! Round 2 Fight! トウ！トウ！トウ！トウ！ハッ！I hope you're ready. Round 1. Fight. Hutaya! Tu! Hut! Tu! Ha! Yo! Tu! Hutya! Tu! Yo! Ha ha! KO! Round 2. Fight. Hut! Ha! Yo! Tu! Hut! Go! Tu! Hut! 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 Ha! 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 Tu! Ha! KO! Tu! Time to take out the trash. Round 1. Fight. Ha! Ha! Tu! Tu! Ha! Haya! Tu! Ya! Ha! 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 KO. Round 2. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Unrelenting night. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Tu! Hut! Hut! Tu! Hut! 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 Tu! Ha! Tu! Ha! Hut! Ha! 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 Tu! Ha! Tu! Hut! Ha! KO. Final round. Fight. Wait.